Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dua anggota komando polis terbunuh selepas berlaku pertempuran di kubu kumpulan penceroboh bersenjata dari selatan Filipina di Kampung Tanduo, Lahad Datu siang tadi. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Hamzah Taib memaklumkan kejadian turut mengakibatkan tiga lagi anggota komando cedera. Manakala di pihak kumpulan penceroboh, 12 anggota mereka didakwa terbunuh. Menurut Datuk Hamzah, kejadian berlaku kira-kira jam 9.59 pagi tadi dan berlarutan antara 20 hingga 30 minit. Beliau juga mengesahkan kumpulan penceroboh itu melepaskan timbakan terlebih dahulu ketika pihak keselamatan sedang mengetatkan kepungan di lokasi persembunyian mereka di Kampung Tanduo. Beliau turut mengesahkan merampas beberapa senjata antaranya M16, pelancar roket, peluru dan beg pakaian. Tiada perintah berkurung dikuatkuasakan di Lahad Datu setakat ini, katanya kerana keadaan masih terkawal. Ke berita utama, dua anggota keselamatan negara terkorban dalam operasi polis terhadap kumpulan penceroboh bersenjata di Kampung Tandu, Lahad Datu, Sabah jam 9.59 pagi tadi. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Hamzah Taib turut mengesahkan 12 penceroboh dari selatan Filipina terkorban dalam kejadian tembak-menembak antara 20 dan 30 minit. Beliau juga mengesahkan penceroboh tersebut melepaskan tembakan terlebih dahulu. Ikuti laporan wartawan berita harian di Lahad Datu, Aminul Rizwan Ishak. Tiga anggota suruh keselamatan kita pula disangkakan cedera. Dalam sidang hijau itu juga, Pesuruhjaya Polis Sabah turut mengesahkan bahawa tembakan dimulakan oleh kumpulan penceroboh selepas melihat terlibat anggota suruh kita yang sedang mengetatkan kawalan di lokasi persembunyian mereka di Kampung Tanduo. Selain itu, beliau juga mengesahkan tiada perintah berkurung dikeluarkan di Lahad Datu seperti didakwa oleh pelbagai pihak. Datuk Hamzah juga menjelaskan pihaknya merampas senjata kumpulan ada merampas barangan kumpulan anggota kumpulan penceroboh itu seperti senjata M16, grenade launcher dan beberapa butir peluru, pakaian. Sekarang ini kumpulan itu masih berada di kampung itu dan mereka dikepung dan Pesuruhjaya Polis Sabah menegaskan bahawa keadaan adalah terkawal dan orang ramai tidak perlu takut kerana pasukan selama kita in control. Mereka mengawal pasukan kumpulan penceroboh itu. Mengawal dengan ketat dan mereka tidak boleh keluar langsung dari lokasi persembunyian. Polis mengenal pasti lebih 100 warga Filipina bersenjata itu menceroboh Kampung Tanduo sejak 12 Februari lalu. Mereka mendakwa waris berketurunan Raja Sulu dari selatan Filipina. Penceroboh itu menuntut agar mereka diiktiraf sebagai tentera di Raja Sultan Sulu. Mereka juga tidak mahu warga asal Sulu di Sabah dihantar pulang ke Filipina. Kerajaan Malaysia telah memberi mereka masa untuk meninggalkan negara ini selepas memujuk mereka meninggalkan Sabah. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Hamzah Taib sebelum ini berkata penceroboh tersebut adalah orang luar yang datang ke negara ini dan mencabuli undang-undang dan kedaulatan negara. Dua anggota komando yang terkorban dikenali sebagai Inspektor Zulkifli Mamat dan Korporal Sabarudin Daud. Inspektor Zulkifli, 29 tahun, berasal dari Besut, Terengganu. Beliau adalah Presiden Skuad Pasukan Gerakan Khas VET 69. Inspektor Zulkifli mula berkhidmat dengan PDRM sejak tahun 2006. Anak Allahyarham Inspektor Zulkifli ketika ditemui di rumah keluarga angkatnya di Taman Sri Putra dekat Tanjung Rambutan sebentar tadi. Walaupun belum mengerti erti kehidupan, Muhammad Akmal sempat meluangkan masa melihat adiknya, Muhammad Akhil, baru berusia setahun. Ibu kanak-kanak ini, Nur Razia Nur, masih diselubungi kesedihan dan belum bersedia menemui mutia. Beliau sedang ditenangkan jiran dan isteri beberapa anggota polis yang bersimpati dengan nasib menimpa suaminya. Beliau dilaporkan beberapa kali tidak sedarkan diri sejurus dimaklumkan mengenai kematian suaminya. Bertugas sebagai guru di sebuah sekolah di Tanjung Rambutan, Nur Raziah sedang hamil anak ketiga. Teruk maut di tempat kejadian Korporal Sabarudin Daud. Manakala Korporal Azman Ampung yang cedera di bahagian punggung dan peha segera dikejarkan ke Hospital Lahad Datu untuk rawatan. Komando yang turut cedera dikenali sebagai Korporal Muhammad Tarmizi Hashim. Beliau mengalami kecederaan di bahagian tangan dan kaki. Manakala seorang lagi mangsa dikenali sebagai Konstabel Muhammad Khayyum Iqal Zulkifli cedera di bahagian bahu kanan dan kedua-dua belah kakinya. Beliau kini menerima rawatan di Hospital Sandakan. Semua mangsa adalah dari skuad VET 69 Komando. Dalam pada itu, Datuk Seri Muhammad Najib mengucapkan takziah kepada keluarga anggota polis yang terkorban di Lahad Datu, Sabah. Saya sedih dengan kejadian yang berlaku di Lahad Datu.
pada pagi tadi, saya tidak apa yang saya berharap untuk dielakkan sama sekali, iaitu sebarang pertumpahan darah, sama ada pihak mereka yang ceroboh, apatah lagi dengan anggota-anggota kita. Beliau turut melahirkan rasa kesal dengan kejadian itu kerana sepatutnya pertumpahan darah mahu dielak daripada berlaku.